Hai, assalamualaikum semua. Bertemu kembali di channel saya Duha Rizkin. Pada hari ini saya nak masak menu daging masak merah ala Thai. Okey, di sini bahan-bahannya ada 3 ulas bawang putih. Saya ricin halus saja. Nak tumbuk ke, nak ricin macam saya atau nak kisar pun boleh. Okey, dekat sini kalau nak rasa daging tu rasa pedas, bolehlah ditambahkan dengan cili padi. Lebih kurang dalam terpulang macam saya gunakan lebih kurang dalam 2-3 tangkai sahaja untuk nak rasa pedas dia. Tapi kalau tak nak letak pun tak apa, sebab kita akan masukkan sekali dengan cili kisar. Okay, dekat sini saya ricin bulat-bulat ataupun kalau nak tumbuk biasa pun boleh. Okey, dekat sini saya gunakan bawang merah ya. Kalau nak guna bawang Holland pun boleh, nak guna bawang besar biar pun boleh, tapi saya guna apa yang ada di sekeliling saya saja. Menu masakan yang saya masak ni adalah paling simple yang saya buat. Okey, jom kita masak. Mula-mula kita panaskan minyak terdahulu. Masukkan bawang putih yang kita potong tadi. Okey, kita gaul hingga layu dan naik bawang ini. Lepas tu saya masukkan daging terdahulu untuk saya goreng. Okey, ini dalam 300 gram daging yang telah saya cincang dadu. Saya masukkan lebih kurang dalam 2 sudu cili kisar. Okey, kita ratakan terdahulu cili kisar tadi tu. Ini cara saya ya, cara kalau nak tumis bahan-bahan dia dulu pun boleh, ataupun nak goreng terdahulu daging ni pun boleh, terpulang. Ini cara saya. Saya letak sedikit air.
supaya daging nampak lembut. Saya nak cili kisar tu yang saya masukkan tu ke dalam daging untuk untuk meresap ke dalam daging. Tersasul pula. Okey, ini sos cili yang saya masukkan. Saya gaul sekali lagi. Saya letakkan sos tomato sikit. Okey, di sini saya letakkan sos ikan ni. Letakkan gula. Sos tiram, dan kita biarkan dalam 2-3 minit macam itulah. Ni saya letak sikit sos tomato tu, sos tomato tu saya letak sikit. Okey. Saya campakkan cili yang saya potong tadi. Dan bawang merah yang saya ricik. Kita gaulkan ia dalam 3-4 minit. Okay. Sebenarnya daging ni dah siap masak. Saya tak letak garam ni sebab saya dah letak sos tiram dan gula sahaja. So, masakan ni pun dah pun masak. Okey, simple kan masakan saya? Okey, kawan-kawan. Jangan lupa like, comment and subscribe. Tekan lonceng di bawah ini untuk mendapat segala notification tentang channel saya. Sehingga kita bertemu sekali lagi. Salam sayang dari saya. Okay, bye-bye.